Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Teruk Majlis Peguam dan Pakar Undang-Undang kena salai dengan Tan Sri Syafiq. Dalam sesi soal jawab anjuran Majlis Peguam Tan Sri Syafiq Abdullah sebagai peguam bela, Datuk Sri Najib membelasah teruk panelis di hadapannya. Sangat pelik apabila Majlis Peguam mengandaikan pihak judisiari begitu lemah sehingga tidak mampu berhadapan dengan kritikan, kata Syafiq. Majlis Peguam yang sering dilihat sebagai alat pihak-pihak tertentu dan bukan sebagai badan bebas tergamam dengan kenyataan Tan Sri Syafiq. Pendirian Majlis Peguam sememangnya sudah lama dianggap sebagai lidah parti politik tertentu dan akan memihak kepada kepentingannya dan bukan kepada keadilan. Rakyat sudah ramai write off Majlis Peguam dan setiap kali ada ketidakadilan yang bukan terkait pro Majlis Peguam, maka badan ini akan memilih untuk berdiam diri. Selain dari rakyat, ahli-ahli guaman juga dilihat menjauhkan diri dari Majlis Peguam seperti terbukti beberapa bulan lalu di mana acaranya langsung tidak dihadiri oleh ahli-ahlinya walaupun ada sekitar 40,000 peguam seluruh negara. Pada kes rasuah dan salah laku Hakim Nazlan, Majlis Peguam mengambil langkah menunjukkan biasnya dengan menunjukkan protes pada satu himpunan yang pro badan kehakiman menghalang Nazlan dari didakwa. Pada sesi soal jawab berkaitan hujatan Sri Syafiq, hanya bekas peguam Tun Mahathir Hanif Khatri sahaja yang dilihat cuba membalas kenyataan Syafiq. Ini boleh difahami kerana pada kes Nazlan, boleh melondehkan kerja konspirasi mendakwa Najib Razak. Kenyataan lain yang dibuat oleh Syafiq adalah Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia telah melaksanakan tugasnya dengan baik apabila menyiasat salah laku Nazlan dan ia tiada kaitan